Kehadiran Ramadan buat 70 asnaf dan golongan B40 di Baling Kedah lebih bermakna apabila mereka menerima bantuan pak makanan Ramadan menerusi program Sejuta Barakah Ramadan. Ia sebahagian inisiatif Pertubuhan Himpunan Lepasan Institusi Pendidikan Malaysia Haluan bagi meringankan beban individu memerlukan lebih-lebih lagi ketika negara masih berdepan dengan pandemik COVID-19. Prihatin dengan kesempitan hidup dilalui asnaf dan B40, Haluan turut bekerjasama dengan Pusat Zakat Kedah dan Ahli Jawatan Kuasa Masjid Tanjung Pari bagi menjejaki individu memerlukan. Sumbangan berupa makanan keperluan asas ini sekurang-kurangnya dapat menampung kos perbelanjaan ketika Ramadan. Lebih-lebih kebanyakan individu di kawasan ini hanya bergantung kepada hasil tani selain mempunyai banyak tanggungan. Alhamdulillah terlepas kita tidak dapat turun kepada masyarakat. Ya, alhamdulillah tahun ini pihak berkuasa telah memberi satu kelonggaran kepada kita untuk turun menyantuni masyarakat, terutamanya lah di Kedah, di Kelantan, Terengganu, Kelantan dan sebagainya. Jadi alhamdulillah inilah satu peluang bagi kita untuk memberi ataupun menolong masyarakat kita, insyaAllah. Dan ianya merupakan satu sinar baru kepada golongan ini, insyaAllah. Salah seorang penerima bantuan ialah Rosnah Bahrum yang telah mengambil alih tugas keluarga selepas suaminya terlantar akibat angin ahmar. Terima kasihlah dapat bantuan ini. Bolehlah untuk kau belanja 2-3 hari. Lepas itu, orang kata apa? Macam kurangkan beban kau lah sikit, kan? Kesempitan hidup dilalui ibu kepada empat anak ini selain menjaga ibu yang terlantar uzur turut mendapat perhatian. Yalah, makcik terima kasihlah banyak-banyak, kan? Ya, syukur lah. Alhamdulillah, syukurlah, kan, rezeki. Program Sejuta Barakah Ramadan juga merangkumi bantuan pak iftar, pak makanan Ramadan, bantuan sara hidup, pendidikan dan wakaf. Haluan juga mengandalkan penyertaan orang ramai dalam menyalurkan sumbangan selain bantuan dari segi kepakaran. Maklumat lanjut berhubung program Sejuta Barakah Ramadan, layari laman web barakahramadan.com atau hubungi talian tertera atau imbas kod QR ini.